Strike. Strike bro. Strike. Sedap lah. Coba di bawah jembatan nih, wey. Semoga ada ikannya. Bismillah. Bismillah. Strike. Strike bro. Strike. Wih, strike. Strike, wey. Strike, wey. Wih. Pala lepas. Wadaw. Toman bro. Duh. Toman bro. Toman bro. Strike. Bro kena bro. Wih, besar bro. Sedap woy. Kantoman bro, gabus. Wih, besar bro. Cantik pula tuh. Mantap. Sedap woy. Cantik bro. Cantik kali. Gabus apa namanya ya. Cantik kali.